Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Umar Adi kepada anda semua penonton setia. Selamat pagi Malaysia. Terima kasih kerana memilih untuk memulakan pagi anda dengan bersiaran bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia bagi edisi hari Rabu 31 Mei 2023. Sama saya Munawar Azmi dan saya Syafiqah Ishak. Selamat menyambut Pesta Keamatan ataupun hmm. Tadau Keamatan bermula semalam dan juga hari ini kepada semua yang menyambutnya khususnya di negeri Sabah. Jadi kita harapkan ...hari ini agar anda semua sihat-sihat belakang. Tapi sila jaga diri, jaga keselamatan kerana kalau kita lihat semalam Munawar... Hmm. ...ada beberapa kawasan yang mencatatkan suhu yang agak tinggi semalam. Hmm. Jadi pastikan anda minum air yang mencukupi dan jangan keluar rumah... ...jika tiada kepentingan. Hmm. Kotobian Tadau, Tadaiu, Tadau, ha. Kamatan. Dia kena beginilah ha. Munawar. Okay. Ha. Alhamdulillah. Eh. Kita, kita lihat pemilihan tema bagi peringkat negeri Sabah... ...pada tahun ini adalah hmm. keamatan membudayakan perpaduan dan alhamdulillah tema ini sangat signifikan kerana kita lihat pesta akamatan ini hmm. menjadi platform untuk kita mengukuhkan hmm. perpaduan dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum khususnya di negeri Sabah. Ya yeah, kerana pesta akamatan ini sebenarnya ialah konsepnya kesyukuran. Yeah. Jadi ianya tidak perlu dimainkan sentimen agama sebenarnya. Kerana itulah semua penduduk di Sabah sebenarnya meraihkan bersama-sama pesta keamatan ini. Jadi itu antara sebesar sedikit mengenai pesta keamatan dan hari ini sebenarnya hari itu tunggu untuk hmm. ada oh. <laughs> <laughs> perkara pemenangnya sama-sama ah. kita nantikan ha. Tapi apa pun hmm. kami akan berkongsi kepada anda terlebih dahulu seperti yeah. biasa perkembangan terkini dalam negara khususnya apa yang dipaparkan di portal berita RTM. Hmm. Antaranya perkara yang diberikan penekanan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri iaitu berkenaan ilmu bahasa dan sastra tidak harus dilupakan. Perdana Menteri menyatakan dalam era yang dikuasai teknologi digitalisasi dan kecerdasan buatan ini aspek itu merupakan merupakan kekuatan nilai dan akhlak sesebuah masyarakat. Beliau berkata, negara juga tidak boleh berkembang tanpa pembinaan tamadun. Hmm, jadi walaupun ada pandangan-pandangan yang serong, menganggap bahawa seni sastra dan budaya itu tidak relevan, tetapi kita tidak boleh menerima fahaman cetek sedemikian kerana yang kita bicarakan itu mengangkat martabat bangsa. Itu yang telah pun dikatakan dalam ucap tamu semasa merasmikan seminar fikrah Siddiq Fazil di DBP semalam. Okey, seterusnya kita telah berkongsi kepada anda antara uh, perkara penting juga yang hmm. perlu kita warkuarkan iaitu berkenaan akta khas untuk melindungi pelatih industri cadangan sedang dipahalusi KSN dan juga kementerian khususnya dalam kita menilai apakah langkah seterusnya yang perlu diambil sejurus kertas cadangan itu dibawa ke kementerian kewangan dan hmm. perkara itu dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sewaktu ditanya oleh para wartawan sewaktu seminar fikrah Sidik Fazil Citra budaya dan peradaban bangsa Malaysia di, di Wisma DBP semalam. Satu akta yang cukup menarik sebenarnya kerana apa ramai sebenarnya para pelajar di luar sana apabila mereka menjalani latihan industri nasib mereka tidak terbela. Apatah lagi mereka terpaksa melakukan dan juga beban kerja yang melampau yang diberikan kepada mereka mungkin kadang-kadang di luar bidang mereka kemudian tidak pula dibayar. Jadi dengan adanya akta ini diharapkan agar nasib para pelajar ini terbela. Selain daripada akta ini yang dibincangkan semalam hmm. Munawar, ini juga sangat penting di mana kertas putih kesihatan akan dibentangkan di parlimen pada Jun ini. Ini yang telah pun dinyatakan oleh Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa di mana kertas putih akan dibentangkan dalam mesyuarat kabinet minggu hadapan. Jadi kalau kita boleh lihat um, semalam juga beliau turut mengulas berkenaan isu kekurangan jurawat dalam institusi kesihatan swasta. Okey, perkongsian selanjutnya berkenaan dengan musim haji. Sudah so, mm -hmm. pasti ini merupakan satu perkabaran yang uh, cukup insya-Allah akan memudahkan para Jumaat Ahli Haji Malaysia iaitu Hospital Tabung Haji pusat rawatan pertama dibenarkan beroperasi semasa musim haji kali ini. Ianya menjadikan Malaysia sebagai negara pertama menerima permit tersebut daripada Kerajaan Arab Saudi. Kelayakan itu turut melihat kepada kemudahan ambulans, kemudahan daripada segi floor plan, keluar masuk pesakit dan mereka juga melihat daripada segi jumlah kepakaran yang disediakan. Ya, sedikit juga kita nak menyentuh berkaitan dengan sukan di mana selepas prestasi negara baru-baru ini ini telah pun salah satu inisiatif yang diambil oleh pihak kerajaan di mana kerajaan mengambil inisiatif mewujudkan jawatan kuasa peringkat tertinggi HLC yang akan dipengerusikan sendiri oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bagi menerajui pembangunan bakat sukan berprestasi tinggi antara sukan yang diberikan penumpuan pastinya sukan yang banyak menawarkan pingat iaitu sukan tempur, olahraga dan juga renang dan ini akan juga um, dapat kerjasama daripada KBS, KPT dan juga KPM. Okey, itu antara perkongsian semasa yang kami bawakan jadi kepada hmm. anda untuk mengetahui berkenaan berita-berita yang sahih. Anda boleh terus saja ke portal rasmi berita RTM dan juga di semua platform media sosial kami berita RTM. Hmm. Dan sekarang ini kita akan melihat seketika kembali hmm. selepas ini kami bawakan perkongsian-perkongsian yang menarik istimewa untuk anda.